Pembayaran inisiatif bantuan meringankan beban mangsa banjir akan bermula Isnin dengan unit penyelarasan pelaksanaan Jabatan Perdana Menteri menyalurkan wang itu kepada pejabat daerah dan tanah untuk diserahkan kepada mereka yang terlibat. Kerajaan Negeri Melaka sedang mempertimbangkan untuk mewartakan Kampung Paya Mengkuang Masjid Tanah sebagai kawasan wabak demam babi Afrika. Proses kelulusan pengiklanan pakej umrah atau ziarah ditangguhkan mulai 8 Januari, kata Motek. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.